Okay, so ini namanya deflection tube. Okay, sama je konsep yang tadi, satu kurang sama, tapi nampak tak? Awak akan nampak, nampak tak ada straight line colour orange? Nampak tak? Siapa nampak kat tangan? Okay. Okay. Straight line colour orange tu adalah elektron yang dah terkeluar. Bukan, oh sorry. Straight line orange tu adalah heater. Maknanya saya dah pakai heater tadi kan, saya panaskan. Saya panaskan, so dia akan form eh. Sekejap eh. Kosong lagi. Saatnya, sorry. Ada apa nak awak? Penting kan? 39 eh? Okay, sorry. So, nampak oren. So, sekarang saya dah excitedkan elektron. Elektron dah keluar. Tapi orin ni bukan elektron eh. Orin ni adalah lampu je. So elektron masih random. Okay, saya on. Saya akan on yang high power supply tu untuk bagi screen ni gelas jadi positif supaya dia boleh tangkap all the electron. Okay, saya on. Awak akan nampak lampu colour biru. Siapa nampak colour biru? Itulah elektron. Nampak tak? Kau nampak colour biru angkat tangan. Yes, nampak. So, bukti pertama. Ini membuktikan bahawa light travel in a straight line. Okay, settle. So, again, kita dapat konklusi yang sama dengan yang cross view tadi. Ya, salib tu kan. Salib macam tu, tembus, dapat bentuk yang sama. So, light move in a straight line. Settle. Okay, tak best. Tak menarik kan? Okay. Sekarang, saya nak tambah. Saya nak letak positif lagi kat sini. Kat bawah ni. So positif kat bawah ni sekarang. Sekarang positif dekat bawah. Okay eh. Saya pasang. Again saya on. Tak ada apalah. Tak ada apa. Saya on lampu je. Saya increasekan supaya saya nak positifkan bawah ni lah. Bawah ni akan jadi positif eh. Tak boleh jadi. Okay, alright, now saya bagi bawah positif eh, so saya on. Okay, again, tak ada apa kan. Saya on sekejap. Ha, nampak tak, hujung tu dia macam ke bawah sikit. Dia melengkung ke bawah. Macam lightsaber lah dia tu. Nampak tak? Tak nampak sangat eh. Nampak tak yang ke, yang belah hujung ni dia ke bawah sikit. Dia semakin ke arah positif. Tak sangat. Okey, jap. Saya tukar jap eh. Okay, tengok. Sekarang saya buat atas pula eh. Sekarang atas positif. Belah atas positif. Okay, so tak ada apa. Straight line lagi.
Awak tengok dia akan slightly ke atas sebab atas ni positif eh. Tengok nampak tak? Nampak tak dia melengkung ke atas? Nampak tak? Okay, tengok. Saya off, on, off, on, off, on, on, off, on, off, on. Nampak tak? Dia melengkung ke atas sikit lah tu lah. Tak kuat sangat lah ni. Off, on, off. Nampak tak? Dia naik sikit belah hujung tu. Hujung tu dia melengkung sikit ke atas. And tengok eh. Saya again. Saya ambil magnet. Magnet kacau eh. Tengok apa jadi. Nampak? Nampak? Nampak tak? Nampak tak? Dia jogit-jogit. Nampak? Dia menari-nari. So, okay, apa conclusion ni? Okay, pertama, sebelum tu, okay. Apa function saya tukar positif ke atas, positif ke bawah. Apa yang patut orang nampak adalah dia melengkung ikut arah positif. Kenapa? Iaitu sebab elektron akan attracted yang positif, kan? Elektron negatif, dia akan attracted to the positif. Siapa positif? Positif adalah kepunyaan anode. Sebab itulah dia melekat. So, kalau saya tetap anode ke atas, dia akan melengkung. Fuh, naik atas. So kalau saya set anode ke bawah, dia akan fuh, dia akan turun ke bawah, melengkung. Dia akan ada curve. Macam tu. Satu, lepas tu saya ambil magnet, saya kacau-kacau. Awak nampak kan dia ada kejap toing, kejap dia repel, kejap dia track. Again, awak boleh main-main pakai Fleming left hand rule. Jom kita tengok. Okay, alright. Okay, cuba tengok kat screen, saya share modul kan, ada modul. Okay, faham tak ni? Okay tak? Okay, tengok screen. Okay, tengok ni. Nampak kan? Nampak tak modul korang? Panas tu. Okay, so deflection tube. Nah, nama benda ni adalah deflection tube. Okay, again, saya on heater dengan power supply yang 3000 tu. Untuk di straight line. Awak nampak colour biru je. In this case, colour merah. Awak nampak colour merah je. Kenapa? No electric field antara atas dan bawah. So, saya off kan eh. And not tak on. So, dia straight je. Maknanya apa? Light move in a straight line. Okay, second. Saya on dua-dua tapi saya letak ni anode ke atas. Ni anode ke atas. So apa jadi tengok? Elektron negatif, so dia akan melengkung naik ke atas. So apa conclusion dia? Maknanya cathode tu negative charge lah. Sebab dia attracted kepada positive charge iaitu anode. Okay, yang ketiga saya tukar, saya letak positif belah bawah. Saya pindah pula anode ni ke bawah. So dia melengkung ke bawah. Again, buktinya apa? Maknanya cathode ray is negatively charged. Dia attracted to the anode belah positif. So dia melengkung ke bawah. Again, saya boleh pakai magnet untuk kacau-kacau dia. Kita boleh explain tendangan dia tu, dia punya hasil sepakan tu ke mana dengan pakai Fleming left hand rule. Okay, cuba kita tengok sikit. Pakai Fleming left. Okay, sebelum tu, apakah ciri-ciri cathode ray? Apa benda cathode ray tu? Okay, ada maksud dia eh. Ha ni lah. Cathode ray maksudnya ialah narrow beam of fast electron. And dia kena moving in vacuum. Ni syarat wajib nak hafal ni. Eh, cathode ray in narrow beam of a fast electron moving in a vacuum. So orang tanya apa benda cathode ray? Cathode ray tu adalah beam of electrons in vacuum. Tu short form ni lah. So kalau elektron dia boleh jadi statik. Tapi kalau cathode ray dia beam, dia beam, dia cahaya of electrons. Moving kat mana? Dekat air ke? Dekat tanah ke? No, in vacuum.
Okay, property dia apa benda? Okay, okay, pertama dia move in a straight line, travel in a straight line. So color biru tadi tu adalah cathode ray. Color biru tadi lah. And color hijau tu pun sama juga. Color hijau yang dekat Maltese cross tube pun sama. Dia adalah cathode ray. Okay, yang kedua, possesses kinetic energy and momentum. Okay. Yang ketiga, produce fluorescent effect. Fluorescent, nyalaan. Ada lampu. Number four, negatively charged. Okay. Number five, deflected by electric field ke positive plate. Yang keenam, deflected by magnetic field. Macam nak tahu dia ke mana-ke mana? Pakai Fleming left hand rule. Yang ketujuh ni extra lah. Cause ionization. Nombor 8 boleh penetrate. Nombor 9 pun sama. Nombor 10 pun sama. Nombor 11 ni sama lah. Dia sama dengan charge of electron, iaitu constant 23 dekat belakang, dekat buku kalkulator awak, 1.6 darab 10 kuasa negatif 19. Dan mass dia lah, nama pun elektron, samalah dengan mass of electron, 9 darab 10 kuasa negatif 31 kilogram. Okay, ada yang tanya apa maksud saya cakap ni elektron melekat dekat skrin. Ni lah. Sampai jadi bila saya connectkan anode dekat tube ni, so tube ni jadi positif. This tube, kaca ni akan jadi positif. Saya tembak dengan elektron kan. Bila saya charge dia positif, all the electrons akan melekat kat sini ni. Pam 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 melekat. Sebab tu dia boleh produce color hijau tu. The green color. Ha, color hijau tu kenapa hijau? Sebab itu orang kilang tu buatlah color hijau. Ha, kalau dia pakai color biru-biru lah, hitam-hitam lah. Tapi hijau nak buat macam mana? Faham tak? Sama je semua benda. Ni nampak? Ini dia charge dengan positif. Sebab tu kita boleh nampak sebab all the electrons are now not walaupun dia dah bebas, dia tak random. All of them are stuck, attracted to the screen. Sebab saya charge dia dengan positif, so electron semua melekat dekat kaca ni. Ni apa lagi? Ni yang ni, semua melekat. Nampak tak? Sebab tu kalau saya off yang power supply tu, awak hanya akan nampak lampu je lah. Lampu daripada hasil saya punya tembakan lampu mentol tu. Mentol je. Heater je. Awak tak nampak color hijau. Tak nampak color biru. Kalau saya tak on 3000 volt tadi. Sebab 3000 volt tu akan membuatkan saya akan pasang dekat kaca ni, dia akan membuatkan kacanya jadi positif. So elektron dah keluar, pop melekat. Kalau saya off, dia keluar tapi dia lepak-lepak je. Dia berjalan-jalan, dia terbang-terbang dekat dalam tube ni. Tapi tak melekat, dia just lepak je. Tapi bila saya on, pop melekat. Pop. Stick. Okay. Alright, kita tengok example sikit. Example 1, ni kita pakai Fleming left hand rule. Okay. Diagram shows its applied benda ni. Okay, nampak ada cathode ray. Tanya which direction of the cathode ray is shifted. Okay, ni kita pakai Fleming left hand rule. Alamak, saya tak buat saya punya itulah. Punya tablet. Okay, so cathode ray berada dari sini. Okay, bagi tahu saya I ke mana? I. Kita nak buat FBI kan? I pergi mana? Kat mana direction I? Ke kiri. Kenapa? Cathode ray ke kanan. Tapi itu elektron. Dia ke kiri. Dia ke arah W. Yes, good. So ini adalah I. Faham eh? Kenapa cathode ray memang daripada cathode ray memang direction Y. Yes, betul. Tapi itu elektron. Kalau pakai Fleming FBI, I tu current. Dia opposite. So kalau cathode ray ke Y, maknanya current ke W lah. Okay, so that's our I. Okay, B ke mana? Arah B. Arah magnetic field ke mana? Ingat, B ni adalah north ke south. Bagus. X. Kenapa? Ni. Nampak? North pergi south.
So ini adalah B. Ingat kan? Oleh itu, ambil tangan kiri FBI. Okay, setup. Awak punya I pergi ke W. Awak punya B pergi ke X. So, dekat mana awak punya ibu jari pergi mana? Yes, B. Ibu jari ke bawah. So, settle. Inilah awak punya. Inilah awak punya I. Ni jawapan dia. Kenapa X? Ada tanya, kenapa X? Ni nampak ni? B field, F, B, I. B ni kan magnetic field. B kan bergerak daripada north ke south. North pergi mana? North ke sini. North ke arah X. Nampak tak? North ni masuk dalam buku. Dalam buku adalah arah X. Masuk. Okay, boleh. Pahir ke idok. Okay, tak apa. Nanti kita buat tutorial banyak-banyak, awak akan muntah lah, faham. Okay, ini pengetahuan penting juga. Okay, daripada P pergi Q, P ke Q maknanya ini, okay, P ke Q ni apa? Ini heater je. Jangan draw. Okay, ini ini heater je. Ini heater. P ke Q ni adalah pakai heater. Maknanya saya tak on lagi jam 3000 volt tu. So P ke Q, motion dia adalah uniform acceleration. Berapa kita, saya pun tak tahulah. Mungkin separuh speed of light ke berapa ke. Uniform acceleration. Maknanya dia punya speed, dia punya velocity daripada P ke Q naik lah. Betul lah masuk akal. Sebab P ni awak macam pistol. P ni kat sini lah. Dekat hujung-hujung ni. So kosong. Tembak. Kosong. 10. 20, 30, 40. Sampai kat Q, dia akan dapat 100. So, awak ada increase in velocity. Tapi uniform lah. Dia naik 10. 10, 10, 10 sampai 100. Okay, itu daripada P ke Q pakai heater. Pakai lampu kalau merah tu, kalau oren tu. Okay, bila saya on power supply, daripada Q ke R ni, dia ada, dia punya speed sama je. Maknanya, velocity, sorry, maknanya acceleration 0. Uniform velocity. Maknanya speed dia, I don't know, mungkin 1/4 speed of light ke apa benda. Tu ni tak nanti much lah eh. Tak apa sangat. Sebab yang pentingnya lepas ni. Okay, kita nak convert daripada electric energy kepada kinetic energy yang ni kita pakai. Okay. Okay, P ni pakai EPE, electric potential energy. Q ke R pakai kinetic energy. Okay, ni lah. Kita boleh convert. Ingat tak? Principle of conservation of energy. Energy cannot be created ataupun destroyed. Maksudnya energy daripada contohnya awak makan nasi. Awak consume chemical energy. Lepas tu awak exercise. Awak convert chemical energy tu kepada kinetic energy. Lepas tu awak tidur, awak convert kinetic energy tu kepada potential energy. Tengok, tenaga tak pernah hilang, dia transfer. Sama juga dengan ni. So kita start dengan tenaga elektrik. Lepas tu dia menghasilkan elektron tu bergerak. Bergerak ada kinetic energy. So electrical energy sama dengan kinetic energy. Tapi kita dah belajar lah, ingat tak kinetic energy macam mana? Ingat tak apa formula untuk voltage? Siapa ingat formula untuk voltage? Voltage sama dengan energy, apa? Energy carried by one charge. Ingat tak? Chapter 2 dulu. Chapter electric dulu. E over Q. Ingat kan?
Maksud voltage. Voltage adalah energy carried by one single charge. Nah, itu chapter 2 dulu lah. Ingat tak? Ya, calibration sikit. Apa maksud current? Current. Current. Revision sikit. Current adalah rate of flow of charge kan? Current adalah rate of flow. Kalau rate mestilah over time. Maksudnya Q. Q over time. Ha. Tapi saya tak penting lah. Ini revision je lah. Penting ni lah. Voltage sama dengan energy carried by charge. Tapi untuk electron tube, Q ni adalah elektron lah kan? Ha, kita tembak elektron. Annoying lah. Tak ada bawa pen. So, energy ataupun electrical energy samalah dengan E V. Nah, di mana E tu adalah elektron. Kan? Kita belajar dekat chapter 2, voltage sama dengan energy bagi charge. Tapi charge dalam kes ni kita pakai elektron. So Q tu kita tukarlah kepada E, E kecil, elektron kan. So energy ataupun E besar sama dengan V, voltage darab dengan elektron. Kinetic energy formula adalah 1/2 mv square, half ala buruknya m Allah layan eh. Half mv square dapat lah macam ni. Lepas tu kita susun dapatlah formula untuk velocity, iaitu dapat macam inilah, square root 2 EV bagi M, di mana E dan juga M tu constant. Faham tak? Sebab E tu charge of electron 1.6 darab 10 kuasa 19, negatif 19. M ni pula mass of electron. So settle. Okay, faham? Faham tak kenapa? Faham tak macam mana dapat formula ni? Dapat conversion ni? Ha, siapa tak faham angkat tangan? Siapa faham tak apa, duduk diam. Okay, semua orang nampak tak conversion ni kan? Ini division daripada chapter 2, electric 2. Voltage sama dengan energy bagi charge. Q. Tapi Q tu kita boleh tukar kepada E kecil. Sebab kita tengah pakai elektron sekarang ni. Kalau proton lah. So E kecil. So energy sama dengan EV. Itu untuk belah elektrik, settle. Untuk belah kinetik sama dengan 1/2 mv square. So dapatlah formula EV sama dengan half mv square. So buat gedebung dapatlah V sama dengan square root of 2 EV over m. Okay, jom kita buat. Cuba buat tutorial. Okay, cuba kita buat example tu. Okay, cuba. The potential energy, potential difference adalah 5 kilovolt. What is the kinetic energy? Senang je lah. Berapa kinetic energy dia? Kinetic energy sama dengan half mv square. Tapi tak boleh buat sebab tak ada half mv square. Kan? Tapi kita tahu bahawa, siapa dah kira jawapannya? Siapa kita tahu bahawa E sama dengan E V sama dengan, siapa dah tahu, tolong kira jap, siapa yang dah kira? So EV sama dengan half mv square. Tapi half mv square kita tak tahu. Dia minta apa? Dia minta ni lah. Dia minta half mv square.
Tapi kita tak boleh buat sebab kita tak ada. Tapi kita boleh pakai ni EV. Ya, di mana E 1.6 kuasa negatif 19, V adalah 5000 volt. So berapa kinetik energi dia? Yes. So daraplah E darab dengan V dapat 8 darab. Wah. 8 darab. Allah, sabar je eh, buruk sikit hari ni. Okay, boleh. Alright, example 3 pula. In the vacuum tube of a television receiver, a cathode ray is produced and accelerated through a potential difference 7000 volt, 7 kilovolt. Determine the velocity of the cathode ray. Okay, dia nak velocity, dia nak V. Jom, kita pakai formula ni lah. Di mana dia punya V adalah 5000. Nah, cuba kira je. V besar eh, berapa V besar. Okay, cuba je tolong kira. E dah tahu. M pun dah tahu. Ni M 9 kuasa 10 negatif 31 kilogram mass of electron. V, soalan tadi cakap V adalah 7000. Ni 7000. Cuba kira dah berapa. What is the speed of electron? So kita samakan kinetic energy equal to electrical potential energy yang kita dapat daripada revision chapter 2 tu lah. V sama dengan E, energy over charge. Tolong kira, siapa dah dapat jawapan? Okay, jawapan dia 2.49 kuasa negatif 19. Okay. So, answer 2.49 darab 10 apa? Kuasa negatif apa? 19. Negatif 15, sorry. Meter per second. Dia punya speed. Kuasa dia ada negatif ada negatif tak ni? Tak boleh lah. Tak boleh dapat negatif. Mana boleh speed negatif dapat slow gila. Salah ni. Cuba check balik. Tak ada kan? Ha. Tapi kalau over sangat ni kuasa 15. Mana boleh. Speed of light pun kuasa 8. Kau dah lebih ni. Betul kan balik? Boleh jawapan dia? Ni. Pakai formula ni. Kena square root jawapan awak. Square root. Dan 10 kuasa 7. 4.10 lah.
4.99. Okay, so jawapan dia 7. Okay. Okay, tengok logik kan, kalau jawapan awak lagi besar daripada speed of light 3.10.08, salah, itu confirm. Lepas tu kalau jawapan awak kecil sangat, -15, mana boleh, sebab elektron tu laju tu, takkanlah kuasa negatif 15 lagi lembab daripada kita, mana masuk akal. Okay, boleh. Okay, attendance. Sekejap eh. Okay, password of the day adalah pilih apa? Burn the witch. Eh. Password hari ini adalah burn the witch. Okay, tinggal less than a minute pun. Okay, okay tak hari ni, siapa ada problem? Kau okay angkat tangan? Kau okay ke?